أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا صدق الله dan jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil terhadap hak-hak perempuan yatim ketika kamu menikahinya Maka nikahilah perempuan lain yang kamu senangi Dua, tiga atau empat Tetapi Jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil Maka nikahilah seorang sahaja Atau hamba sahaya perempuan yang kamu miliki Yang demikian itu Lebih dekat Agar kamu tidak ber berlaku zalim Surah An-Nisa آياتك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اما بعد. كانت عندنا بومبوان Dan tak dirupakan yang di studio bersama-sama dengan Ustazah Sahabat-sahabat kita daripada Lembaga Kebajikan Perempuan Islam Malaysia Daerah Perak Tengah Assalamualaikum Apa khabar puan-puan semua? Alhamdulillah selamat datang ke rancangan Tanyalah Ustazah Dan pada hari ini kita akan membincangkan sebuah tajuk Yang berbunyi tiga tempat kosong Agaknya apa yang kosong tu puan-puan? Tadi bas ada kosong tak datang lagi Perak tadi. Kan ada tiga lagi kosong, ya. Yeah. Ustazah tak berkait dengan cerita bas puan-puan, ya. Yeah. Tapi tiga tempat kosong ini adalah satu simbolik yang kita nak maksudkan tentang poligami. Ha, ya yeah. tadi dah baca dah surah An-Nisa ayat tiga kan? Bahawa sebenarnya poligami ini merupakan satu yang disyariatkan dalam Islam. Kita nak bincang pada hari ini puan-puan dengan dada yang lapang dan terbuka. Ha, ni kenapa tak senyum ni puan-puan? Ya -puan? ke dengar tajuk poligami terus marah terus aja. Sabar. Ya kita hari ini nak bincang tentang poligami. Ustazah pun orang perempuan juga. Ya kita nak bincang dengan dada yang terbuka. Kita melihat dengan satu perspektif yang tepat menurut kacamata agama kita Islam. Ya sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di antara sikap yang ustazah harap kita semua ada. Walaupun mungkin ada yang eh saya tak berkenan ustazah sebab orang lelaki tak adil. Contoh, ya jangan marah dulu, duduk dulu, duduk dulu, ya. Tapi apa yang ustazah nak sebut puan-puan ialah sikap yang sepatutnya ada sebagai seorang mukmin dan mukminah yang beriman kepada Allah. Yang beriman kepada segala yang diturunkan oleh Allah ialah kita menerimanya sebagai salah satu perkara yang disyariatkan dalam Islam. Yang kita nak cakap lebih-lebih lagi, tunggu dulu. Ya, tapi sebagai seorang Muslim dan Muslimah. Pada peringkat awal, kita melihat nak bincang tentang poligami. Poligami kita terima sebagai salah satu perkara yang memang disyariatkan dalam Islam. Tinggal lagi segala isu-isu teknikal. Ya kalau ada isu-isu berbangkit yang lain-lain itu bukan menyebabkan kita membenci pensyariatan poligami. Tapi itu adalah isu yang kita boleh selesaikan dengan melihat kepada mekanisme-mekanisme ya pelaksanaan aplikasi dan sebagainya. Boleh ya puan-puan? Ya, ke ada yang poligami kat sini angkat tangan sikit. Kalau ada yang poligami tu kang ustazlah. Ustazah duduk kat situ. Ya. Okey, jadi untuk Uh, kita punya perbincangan pada hari ini Ustazah nak mengalu-alukan kepada tetamu kita Yang datang daripada Perak ini untuk memulakan perbincangan kita dengan soalan yang pertama. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ros Hamenti Muhammad Latif daripada Lembaga Kebajikan Perempuan Islam Malaysia Perak, daerah Perak Tengah ingin mengajukan soalan kepada Ustazah. Uh, bagaimanakah kedudukan uh, poligami uh, dari segi uh, syariah? Yang mana uh, kaum lelaki biasanya menyatakan bahawa poligami ini uh, mengikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya mohon penjelasan daripada Ustazah. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih pada Hajah yang bertanya. Tak marah kan? <laughs> Okey. Macam mana sebenarnya hukum poligami? kita duk dengar orang cakap ya ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang tuan-tuan yang ustazah duk sebut ini ini pengalaman ustazah bertemu dengan ramai isteri-isteri di luar sana. Ya dia kata ustazah saya ni kalau nak bangkang sikit je cakap suami bila suami nak kahwin lain terus suami kata awak ni boleh murtad ni. Ya awak ni boleh terjejak akidah ni. Padahal saya tak komplain pun tentang pensyariatan poligami tapi saya risaukan keadilan di pihak suami. Jadi biar kita sama ada muslimin ataupun muslimah mengetahui terlebih dahulu bagaimana hukum sebenarnya kepada kepada poligami ini tuan-tuan. Tiga tempat kosong ni, ya. Yang pertama, hukum asal poligami tuan-tuan dan puan-puan sekalian ialah harus dan dibolehkan. Harus. Nak buat boleh, tak buat pun tak apa. Ia ya, bukan nak buat boleh tak buat rugi tak. Nak buat boleh tak buat pun tak apa. Ia ya, diharuskan dan dibolehkan. Berdasarkan kepada firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 3 tadi. Subhanallah tuan-tuan Allah sebut kamu nak kahwin boleh kahwin dua, kahwin tiga, kahwin empat tapi wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tarbalakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' sambungan dia fa in khiftum alla ta'dilu fawahida tapi kalau khuatir tak boleh adil maka pertama itu lebih seorang itu lebih utama kalau takut tak adil jadi tuan-tuan kita jelas hukum poligami adalah harus dan dibolehkan tetapi hukum ini boleh berubah-ubah dia boleh jadi makruh dia boleh jadi sunat dia boleh jadi haram sebab tu tak boleh pukul rata. Mungkin sunat bagi kawan kita, sunat dah dia poligami. Tapi untuk kita, mungkin tidak sunat, tapi makruh. Untuk kita mungkin haram, ia kena dilihat. Dalam kitab Fikman Haji, tuan-tuan, saya baca kan, apabila seseorang lelaki memerlukan isteri yang lain, beliau tidak cukup dengan hanya satu isteri, kerana mungkin isteri pertamanya sakit ataupun mandul, Sedangkan beliau sangat menginginkan anak Dan beliau merasakan mampu untuk berlaku adil pada isteri-isterinya Ketika itu hukum poligami adalah sunat ha. Anak tak ada, duit banyak ya? Tinggal lagi isteri je lah ni yang menjurit tak bagi kahwin ni Tapi sebenarnya dari segi syaraknya Kalau dia perlukan zuriat, dia nak penerusan keturunan dia mampu dari segi ekonomi, dari segi pembahagian dan sebagainya, maka ketika itu hukum harus menjadi sunat perempuan. Jadi benda ni kena diukur, bukan buku rata saja. Kemudian ada yang jadi makruh. Bila masa dia makruh? Sekiranya poligami itu bukan kerana keperluan, tapi hanya untuk menambah keseronokan semata-mata. Dan dia sebenarnya memang meragui dia rasa dia tak mampu untuk berlaku adil terhadap isteri-isterinya Ketika itu hukumnya adalah makro Ni ada passion suami-suami macam ni tangan nak tidur malam kan Kenapa ni bang? Entahlah Berapa duit lambeng awak ada? Ah ha, contohnya lah Boleh saya pinjam? Dia cakap Ya saya nak kahwin lain ni Ini benda-benda yang mendatangkan keraguan Boleh tak sebenarnya? Suami tu sudah si ragu dah Bolehkah aku adil ni eh? cukup ke duit nak bayar sana bayar sini ni? Ketika itu hukum poligaminya adalah makruh. Dalam kaedah ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Kalau ragu-ragu, ni dah jatuh cinta dah ni. Dia dengan SU pejabat dia. Tapi kira-kira duit tak cukup. Badan pun tak berapa nak sihat, gaut lagi, kencing manis lagi, Ia darah tinggi lagi, umur pun dah 55. Kan banyak isunya tu perempuan. Nabi kata apa? Tinggalkan perkara yang meragukan kamu kepada perkara yang tidak meragukan. Dah was-was rasa -was -was, macam tak boleh ni. Nabi kata tinggal benda ragu kepada benda yang tidak meragukan. Sebab dalam kes tu tuan-tuan, poligami jatuh hukum makruh. Kita tengok yang ketiga, masa bila dia jadi haram, Ketika mana seorang laki-laki itu hampir confirm tak boleh berlaku adil. Tapi nak buat macam mana nanti abang dah jatuh cinta ni dengan si limah ni. Ya, semayang pun nampak limah keluar nampak timah pun dah nampak macam limah contohnya. Tapi dia tahu dia tak boleh berlaku adil. Duit dia tak ada, dia banyak penyakit. Seorang ni pun tak, tak boleh berlaku adil. Ketika itu tuan-tuan, poligami jatuh hukum haram. Walaupun tadi kita kata ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi boleh jatuh hukum haram dalam hal ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la darar wa la dirar tidak ada kemudaratan dan tidak boleh melakukan kemudaratan. Maknanya apa? Kita faham tentang poligami. Hukum asalnya adalah harus tapi kemudian ditimbang dan dinilai pada setiap keadaan individu dan keluarga dia sebab dia boleh berpindah kepada hukum makruh kepada hukum haram. Tinggal lagi tuan-tuan, walaupun kita kata haram itu bukan bermakna akad nikah dia tak sah. Akad nikah dia kalau cukup rukun nikah sah. Tetapi perkahwinan yang disifatkan sebagai haram dia poligami maknanya perkahwinan itu mengundang dosa di sisi Allah Azza wa Jalla. Adapun pernikahannya itu kalau cukup rukun nikah sahlah tinggal lagi sebab dia tak adil zalim menjadikan mendatangkan dosa kepada dia. Tuan-tuan dan puan-puan jangan ke mana-mana. Kita sedang bincangkan tiga tempat kosong yang ni poligami. InsyaAllah. Ya, berjumpa lagi selepas ini dengan ustazah untuk membincangkan lebih panjang lagi. InsyaAllah. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian bertemu kita kembali membincangkan tentang tiga tempat kosong yakni poligami dan ustazah nak meneruskan perbincangan kita dengan menjemput saudari-saudari kita daripada Lembaga Kebajikan Perempuan Islam Malaysia Daerah Perak Tengah mengajukan soalan selanjutnya. Dengan itu dipersilakan. Assalamualaikum saya Wana Fazira binti Wan Mustafa Ruzwan hmm. ingin bertanya soalan kepada Ustazah. Apakah poligami ini perlu syarat, mematuhi syarat-syarat uh, bagi segi syarak atau undang-undang negeri? Baik, Sekali terima makasih. kasih. Dah kahwin ke belum ni? Belum. Terus tanya poligami je. Ya? Yeah? <laughs> terima kasih pada adik yang bertanya. Betul tuan-tuan. Ya, yeah? Sebab itu saya katakan kita lihat dengan sangat terbuka. Poligami memang disyariatkan dalam Islam Tadi dengan hukum-hukum yang telah kita bincangkan Tapi kita mesti memastikan pelaksanaannya itu Bagi orang-orang yang ingin berpoligami Mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan Yang pertama sekali dari sudut syarat tuan-tuan Mestilah membatasi jumlah isteri yang akan dikahwini Berapa paling ramai boleh kahwin dalam satu-satu masa? Berapa orang kak boleh berimpun? Pak Belah. Ya, empat orang sahaja. Ya, macam mana suka ke apa benda ke Islam letak syarat membatasi jumlahnya sekadar empat orang. Yang kedua, diharamkan bagi suami mengumpulkan wanita-wanita yang masih ada talian persaudaraan dengan isterinya. Adik-beradik tak boleh kumpul. Ya, adik-beradik susuan tak boleh kumpul. Jadi itu pun kena diambil kira. Yang ketiga, disyaratkan berlaku adil. Ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian Subhanallah diterangkan dengan terperinci Apa makna adil dekat sini? Yang pertama adil terhadap dirinya sendiri Orang laki-laki tu kena adil pada diri dia Kalau dia pun nak berjalan pun dah tak boleh Sakit itu, sakit ini Masuk hospital lebih lama daripada duduk rumah Contohnya lah Ya kat mana minggu ni bang? Oh minggu ni hospital kat JB pula Minggu depan oh hospital kat Perak pula Contohnya lah ini tidak adil untuk diri sendiri diri kita ada hak jaga dengan baik kesihatan dan sebagainya semua tu kena dilihat yang kedua adil di antara para isteri ya di sini ya, syarak menetapkan bagaimana nafkah berupa makanan pakaian tempat tinggal ini semua kena diberikan dengan adil dan saksama ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian termasuk juga adil adil dalam giliran Ah, ya. Yeah? Ustaz so, nak tanyalah dengan orang Perak ni, ya. Yeah? Kalau lah seorang suami kahwin dengan anak dara, isteri nombor tiga dia anak dara, berapa malam giliran untuk anak dara tu lepas dia kahwin? Ni siapa jawab boleh balik, balik awal lah. Ya. Yeah? Tak ada dengan habis tak apa, ya. Yeah? Berapa giliran dia untuk yang malam pertama tu lah. Berapa hari dia kena bagi? Ni anak dara ni. Tujuh hari. Yang tiga hari tu kak janda. Ya, kalau kahwin janda, tiga hari. Ini untuk yang lepas akad nikah tu lah. Ya, bagi malam tu. Ekstra lah. Lepas pada tu, kena bagi sama rata. Kena adil dalam giliran. Ustaz pun dah dengar tuan-tuan. Ya, kahwin yang ketiga ke yang keempat, yang kedua. Kata isteri kedua, ketiga. Saya hanyalah isteri yang didatangi pada waktu siang saja Ustazah. Selama dah bertahun-tahun Ustazah. Dah beranak-pinak dah saya. Disembunyikan saya cuma didatangi waktu siang. Memanglah perempuan kita sebelum kahwin dengan suami tu kita kata tak apa bang. Tak datang pun tak apa, hello-hello pun dah cukup. Itu cakap sebelum kahwin. Ustazah pun mengingatkan, mana-mana orang yang berpoligami mungkin jadi isteri kedua, isteri ketiga, ya? Tak payahlah bagi ayat, tak apa bang. Bagi semua kakak bang. Saya tak nak pun. Itu belum kahwin perempuan bagi akak. Ya, biar kita ikut pada syarat. Syarak memang mewajibkan supaya geleranya diberikan sama sama adil dan sama rata. Itu lebih baik untuk menjamin keharmonian dalam rumah tangga yang berpoligami tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ada pemanggil nampaknya. Ustazah kena raikan pemanggil dulu. Okey, hello. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Hello. Ya, yeah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam aku salah faza. Ya, silakan. Hello, so, ah, uh, okey, saya nak bertanya Ustazah. Okey, ah, uh, suami saya ni ah uh, dia selalu uh, ah gurauan tentang ah uh, tentang poligami ni. So, pada pendapat Ustazah, adakah dia baik ataupun ah uh, macam mana Ustazah? Sebab kadang-kadang saya rasa macam dah asyik dia cakap pasal isteri 1, isteri 2, isteri kan. Hmm. selalu Sampai sekarang saya dah terasa ataupun tersinggung oh, sampai termimpi-mimpi. Ya? Oh, sampai termimpi Oh, yeah. Okay, okay. Sebenarnya bukan suami puan dia, suami ustazah pun suka bergurau juga. Ya, pak poligami ni. Dan pada ustazah macam ni puan-puan, ya. Uh, kalau suami kita bergurau, ya nak kahwin dua, kahwin tiga. Kalau tanya ustazah lah, pada ustazah benda tu biasa sajalah. Ya, benda biasa je. Cuma tinggal lagi bagi para suami itu biar tahu juga lah menilai apakah gurauan kita tu sudah sampai menyakitkan atau menyinggung perasaan isteri. Yang itu kena pandai-pandai seorang suami sukat gurauan dia. Ya tinggal lagi ustazah pun kurang berkenan. Kalau suami tu bau gurau sikit. Ya, ha, saya nak ke mana, mana ni bang? Lawa-lawa pakai baju Melayu ni. Eh nak pergi akad nikahlah kata dia kan. Dah kita pun merajuk 14 hari 14 malam. Jadi pada ustazah yang itu kita jadi orang yang matang tuan-tuan. Ia -tuan. ya, sekadar gurau-gurau biasa itu biasalah. Tinggal lagi seorang suami kena pandai juga menyukat. Kalau dah mengigau isteri itu kat sebelah kita tidur tu kan. Yang itu kena berhenti dah dulu 4 tahun. Jangan menggurau lagi yang itu. Tahun kelima baru sambung insyaAllah. Sampai mengigau isteri. Ya apapun terpulanglah kepada rumah tangga tersebut untuk mengimbangi gurauan. Jangan sampai menyakitkan hati pasangan. Wallahu a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan kita sambung yang tadi Termasuk juga dalam syarat-syarat poligami ni tuan-tuan Soal yang melibatkan pelindungan, pemeliharaan dan kasih sayang Ya, Walaupun soal kasih sayang tidak dapat disukat adil dia Tak dapat ada tak peratus Okey kamu timah 30 peratus Kamu limah 30 peratus Kamu inah 30 peratus Tak boleh nak sukat Tapi tinggal lagi kena ada usaha di pihak suami untuk memberikan sepenuh kasih sayang dan perhatian. Tuan-tuan dan puan-puan, itu dari segi syarak ya tuan-tuan. Tapi ustazah nak sebut juga sebab kita ni duduk di Malaysia, dia ada undang-undang negeri. Ya. Ada undang-undang negeri yang setiap negeri tu ada perbezaan sikit-sikit. Lah, yang ini kita kena ambil tahu juga. Di mana kalau ada perkahwinan poligami yang nak memohon poligami, dia mestilah mendapat keizinan bertulis daripada mahkamah. Kadang-kadang kita salah faham ya, kawan Kita ingatkan keizinan bertulis daripada kita. Jadi ada isteri yang sanggup pakai sorong tangan bila tidur. Dia takut suami dia cop jari dia dekat dekat borang tu. Bukan macam tu. Yang ustazah faham dalam undang-undang uh, negeri itu yang sebenarnya adalah uh, kelulusan bertulis daripada mahkamah terhadap permohonan-permohonan tersebut. Ya, ustazah bacakan dia punya Seksyen 23 dalam kurungan 3 Akta 1984 ya? Permohonan kepada mahkamah Mengikut cara yang ditetapkan Dan hendaklah disertai dengan suatu akuan Menyatakan alasan-alasan Mengapa perkahwinan itu dicadangkan patut Dan perlu Dengan menyertakan pendapatan pemohon pada masa itu Butir-butir komitmennya dan kewajipan Tanggungan keuangan bilangan orang yang ditanggung termasuk orang-orang yang akan menjadi tanggungan berikutan perkahwinan yang dicadangkan dan sama ada izin atau pandangan isteri atau istri-istri yang sedia ada telah diperolehi ataupun tidak benda tu ada prosedur dia dan prosedur ini tuan-tuan dan puan-puan ustazah melihatnya sebagai satu mekanisme untuk sama-sama menjadikan perkahwinan yang baru itu tidak mendatangkan kemudaratan terhadap institusi keluarga. Ya, sebab itu ada beberapa maklumat yang diperlukan oleh beberapa mahkamah negeri antaranya ialah alasan perkahwinan, latar belakang keuangan, tanggungan keuangan, sama ada kemudian yang keempat, cadangan pernikahan tu isteri yang ada setuju ataupun tidak. Semua itu akan ditimbang oleh mahkamah. Bila kat mahkamah dah bagi persetujuan bertulis, barulah boleh Ya kahwin poligami tidak ada sebarang penalti yang dikenakan. Tapi kalau bawa lari isteri muda ni pergi nikah dekat Siam, ya, tak ada kembarah mahkamah, nanti bila balik Malaysia kena didaftarkan. Bila nak daftar, sebelum daftar bayar penalti ataupun denda dahulu dan setiap negeri tidak sama. Jumlah denda ataupun penalti yang dikenakan. Ha, jadi itu cerita Prosedur untuk poligami ni puan-puan bukanlah satu benda yang mudah. Benda itu dijaga dan dikawal supaya perkahwinan itu mendatangkan kebaikan bukan membawa kepada kepincangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ustazah persilakan untuk soalan selanjutnya daripada tetamu kita, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zahurin binti Badarudin ingin bertanya kepada ustazah Bolehkah seorang isteri yang tidak sanggup berpoligami meminta cerai daripada suaminya? Terima kasih. Yes, ya, saya. Wah, oh, ni soalan ni dahsyat ni eh. Boleh tak kalau suami saya ni nak berpoligami, saya minta cerai terus? Kalau saya tahu dia dah kahwin, saya minta cerai. Ataupun dia baru nak cakap nak kahwin, saya minta cerai. Agak-agak boleh tak, puan-puan? Sebenarnya, sengaja nak minta cerai kerana suami berpoligami, bukan di antara perkara yang mengharuskan memohon perceraian. Seorang isteri boleh pergi ke mahkamah minta untuk fasah, ya. Yeah? Tapi dalam klausa untuk fasah tu tak ada cerita di mana fasah dibolehkan kerana suami kahwin lain. Ha, yang tu kita kena faham. Yang ada ialah kalau nak fasah tuntut perceraian melalui kuasa hakim tadi sekiranya berlaku penganiayaan ...ketidakadilan atau kezaliman... ...kepada pihak isteri daripada pihak suami. Tak kira suami itu kahwin seorang ataupun kahwin ramai. Boleh jelas, puan-puan? Jadi, bukanlah maknanya kita boleh mudah-mudah sebagai isteri. Oh, nak minta cerailah sebab suami kita dah kahwin lain. Timbang dulu, tuan-tuan. Ya, -tuan. macam mana? Ya, dengan kesan daripada perceraian dan sebagainya. Ya, sebab itu adalah nasihat-nasihat ustazah kepada para suami dan isteri di luar sana lah. Ya macam mana kalau sekiranya kita bertembung dengan insiden poligami ini dalam kehidupan kita. Yang pastinya kepada para isteri di luar sana, ya jangan mudah melatah dan melenting. Bila tahu saja isteri suami ni berkahwin lain, teruh ya minta cerai. Tarik ni, tarik back ni macam orang tersingkir daripada program reality ni lah. Ya tarik beg dalam bang babai lah bang. Ya pada ustazah benda ni benda yang boleh dibawa berbincang sebagai seorang isteri yang baik. Kita harus faham tidak ada satu keharusan sebenarnya kita mudah-mudah nak minta cerai, minta cerai, minta cerai semata-mata kerana suami kahwin lain Sebaliknya lebih baik kita bertemu Pergi buat aduan pada mahkamah Jumpa dengan hakim, dengan kadi, dengan kaunselor, pejabat agama Biar orang-orang ini turut serta menimbangkan situasi yang sedang kita hadapi Ini di antara hak-hak yang perlu diketahui oleh seorang perempuan Jangan buat pertimbangan membuta tuli Sebab kemarahan tu mungkin berlaku masa tu saja Ya kita tengok ramai orang pun lepas 5-6 tahun Kemarahan tu kembali Reda, ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian itu pandangan ustazah lah pada soalan tadi dan insya Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita akan sambung sebentar lagi untuk ketika ini kita berehat sebentar. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Masih lagi bersama dengan ustazah, kita dah tahu tentang hukum poligami. Ya, bagaimana sikap sebagai seorang mukmin dan mukminah terhadap isu ini? Dan untuk lebih lagi perbincangan kita dilanjutkan, maka ustazah mempersilakan kepada tetamu kita daripada LKPIM Daerah Perak Tengah mengajukan soalan selanjutnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustazah Waalaikumsalam Warahmatullahi Saya Hajah Zawidah Minta Abu Ingin mengajukan satu soalan Apakah nasihat khusus untuk para suami dan isteri Yang mengamalkan poligami Sekian terima kasih Baik, terima kasih dengan soalan tadi Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Sebenarnya isu poligami ini isu yang besar jugalah Ya betul kan? Ustazah dah kerap didatangi kaum isteri yang yang kadang-kadang ya memerlukan nasihat sangat bagaimana untuk menghadapi situasi ini. Jadi ustazah nak bagi nasihat dulu kepada diri sendiri sebagai seorang wanita dan para wanita di luar sana termasuk dalam studio. Yang pertama sekali, kalau kita bertembung dengan ujian ini. Ya, sama ada suami dah kahwin ke ataupun baru tahu dia kahwin ke apa benda, yang pertama sekali nasihat ustazah belajar menenangkan diri. Belajar tenangkan diri. Nak buat apa kita waca-waca kan? Ini mengamuk sana, melenting sini, hantuk kepala ke dinding. Nak buat apa? Kitalah orang yang paling berhak untuk menyayangi diri kita sendiri. Kenapa kita nak rosakkan diri kita sendiri? Sebab tu saya kata belajar menenangkan diri. Setiap ujian pasti ada hikmahnya. Setiap masalah pasti ada solusinya. Jadi agak-agak tuan-tuan macam mana nak menenangkan diri. Tidak ada ketenangan yang paling teguh kecuali dengan mengingati Allah. Ini yang Ustazah cakap ni tuan-tuan. Bukan cakap hari ni saja. Dah pernah cakap dengan wanita-wanita yang diuji oleh Allah dengan poligami di luar sana. Suruh dia, kak balik rumah kak ambil wuduk Pakai telekung. Bentang sejadah kak. Tenangkan diri, sayang kak diri kita. Salat hajat dua rakaat. Mohon taubat dengan Allah Azza wa Jalla. Takut kerana dosa-dosa kita yang banyak, kita buntu mencari satu solusi dalam hidup. Minta dengan Allah. Taubat. Salat hajat mohon petunjuk daripada Allah. Ya Allah. Ya mohon diberikan ketenangan. Mohon diberikan pencerahan. Yang ustazah pegang sangat tuan-tuan dalam hidup ini. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Itu Nabi sebut. Apa saja yang dikehendaki oleh Allah Pasti akan berlaku Benda yang Allah tak kehendaki Tidak akan berlaku Kita ada panggilan telefon nampaknya Hello, Assalamualaikum Hello Hello, Hello. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi Hello Ya saya, silakan soalannya uh, Saya ini daripada Bangi Ya saya Saya tergolong daripada poligami ni Isteri yang keberapa Puan? Ah, uh, Isteri yang kedua Ya yeah. Okey Isteri yang kedua Ya yeah, saya silakan soalannya Okey saya nak bertanya um, Macam mana cara untuk saya um, Mengawal perasaan And then um, Mana Ialah <laughs> uh, daripada uh, saya lah uh, um, so dia nak Ya <laughs> yeah, macam mana Puan? Macam mana uh, saya sebagai isteri mm -hmm. untuk mengawal perasaan saya. Kadang-kadang suami saya tidak berlaku adil daripada contoh daripada nafkah lah. Baik, uh, baik, baik. insyaAllah. Uh, ya saya, macam ni. Uh, bagi sebenarnya wanita ni poligami ke tak poligami ke eh, kita kena belajar menguruskan emosi dengan baik. Sebenarnya tiap-tiap kali kita gagal menguruskan emosi, dia membawa kemudaratan kepada diri kita sendiri. Puan-puan pernah dengar orang cakap muka cepat tua, ya, belikat sakit, lutut sakit, sendi semua sakit, kadang-kadang di antara faktornya tuan-tuan sebab kita terlalu stres dalam hidup dan kita gagal untuk menguruskan emosi dengan baik. Ayat ustazah tadi belajar menyayangi diri sendiri, uruskan emosi dengan baik. Yang kedua, suami kita tadi puan kata suami tak berlaku adil. Sekarang dia dah jadi suami kita. Cadangan ustazah Suami-suami ni puan-puan sebenarnya kena ditolong. Kena dibantu untuk dia berlaku adil. Kita jangan jadi pemerhati je. Ha, mari kita tengok, pakat tengok semua abah kau tu. Ya, adil ke tak adil? Itu namanya pemerhati. Cari jalan nak bagi hukum saja. Tapi seorang isteri yang baik, mari kita bantu suami tu dah kahwin dah. Takkan kita nak suruh dia bercerai pula? Entah-entah dah beranak pinak dah dengan isteri yang itu. Kita bantu dia. Kita peringatkan dia untuk berlaku adil. Kalau kita tak boleh nak peringatkan, tak boleh nak bantu, mungkin ada sahabat-sahabat suami yang boleh memperingatkan suami tersebut untuk berlaku adil. Tinggal lagi tuan-tuan, kalau dah sampai hujungnya teruk sangat dah rumah tangga itu, ketika itu seorang isteri kena tahu hak-hak dia. Ustazah memang mencadangkan buat laporan aduan pada kaunselor jabatan agama. Biar kita dapat satu bimbingan dan panduan daripada mereka yang pakar ini Bagaimana untuk menguruskan masalah rumah tangga kita Dari sudut perundangan dan juga dari sudut emosi dan sebagainya Kita ada panggilan telefon ya tuan-tuan Hello, Assalamualaikum Okay, Waalaikumsalam Ustaz Zahia ya. yeah. Hello, yeah, Assalamualaikum Ya, yeah, Waalaikumsalam Silakan soalannya yeah, Puan Ya, Ustaz Ya, yeah, saya nak tanya Saya ni isteri kedua -hmm. Uh -huh. Saya isteri kedua, saya nak yeah. tanya uh, Suami saya ni uh, Isteri kedua dia bagi dua hari Saya satu hari Patut ke yang uh, diberi begitu Sedangkan rumah dalam lima minit ke sepuluh minit sahaja Okey, baik tuan-tuan Ini soal uh. Uh, Soalan puan tu tentang giliran ya Okey, uh, baik Bergeleran malam lah yeah. uh, Sedangkan rumah dekat kan Baik uh, Saya Kalau ada anak kecil Dua yeah. orang baru tiga bulan uh, yeah, yeah, Macam itulah yeah. Okey, oh, kita okay. tengok dari segi syarak ayah puan. Kita tengok dari segi syarak. Macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pembahagian malam. Sebaik-baiknya tuan-tuan mesti sehari satu. Sehari seorang. Ada isteri empat maknanya sehari hari pertama isteri pertama, kedua tak kisahlah mana-mana yang yang didahulukan, tapi satu isteri tu satu malam. Gila, itu yang terbaik. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat macam tu. Siang-siang Nabi mendatangi semua isteri pergi lawat dia ziarah. Ya. Tapi bila malam barulah Nabi bermalam dan ya maknanya uh, melayan isteri tersebut di waktu malam pula. Siang pergi semua. Itu antara kaedah yang Nabi buat. Kalau sempatlah kita ni kan. Tapi tinggal lagi tuan-tuan, inilah benda kita sebut tentang keadilan tadi. Giliran itu yang paling sepatutnya adalah tiap-tiap hari itu sekali pasangan seorang, lepas seorang seorang. Macam tu maksud dia. Sebab kalau nanti dihimpun-himpunkan dikira eh lebih pula Kak Long ni. Menstri pertama ni kan ya. Lebih pula dia lima hari. Kita jadi dua hari saja. Tapi tinggal lagi kalau dia buat dua hari. Lepas tu dua hari pula isteri kedua. Yang tu tak apa. Maknanya pembahagian malam yang adil tuan-tuan. Jadi para isteri pun yang dah bermadu ni kena bertindaklah. Ya, bukan bertindak maksud saya marah tak tapi memberikan nasihat bang saya boleh lepas dengar daripada ustazah tadi bang. Ya saya boleh lepas pergi belajar untuk menyelamatkan abang juga dunia dan akhirat lebih baiklah abang berlaku adil. Ya sebab tengok tadi daripada isteri yang bercakap tu pun kita dengar eh. Kita boleh dengar rasa ketidakpuasan hati ya padahal inilah isu yang paling besar dalam poligami iaitu isu keadilan. Tuan-tuan dan puan-puan, kembali pada tadi nasihat ustazah tenangkan diri. Masya-Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Orang ni kalau dia dah tak nak poligami, kalau dia nak bersilat dia hari-hari. Dia nak kepung dengan suami, dia nak ikat kat dinding, rasa kat tiang. Tuan-tuan, ingat cakap ustazah, ini Nabi yang kata, apa yang Allah kehendaki pasti akan berlaku, yang Allah tak kehendaki takkan berlaku. Jadi jangan risau. Kalau Allah tak kehendaki dia kahwin, takkan jadi, puan-puan. Walaupun bunga mangga dah ada, tok Kadi dah nunggu, takkan jadi kalau Allah tak nak. Ya, tapi kalau memang Allah menghendaki benda tu berlaku, kita tak mampu dah nak buat apa. Ya, kita tak ada kekuatan dah untuk ya melawan ataupun menidakkan sesuatu yang telah menjadi takdir daripada Allah Azza wa Jalla. Sebab tu bertenang. Yang kedua, cari orang yang boleh beri pandangan yang bijak sana. Jangan cari orang yang cakap macam ni. Kalau saya kat tempat akak dah lama saya tendang laki saya tu. Jangan cari orang yang cakap macam itu. Kita kenal kawan-kawan kita. Kita tahu siapa yang boleh melegakan hati kita, siapa yang boleh memanaskan lagi kemarahan kita. Kita tahu. Jangan cari orang yang memanaskan hati kita tak membawa keuntungan. Cari orang rasional yang ada kefahaman agama yang jelas, ya apatah lagi kalau dia memang ada satu autoriti, kemampuan untuk menyelesaikan masalah kita ya untuk para suami nanti insyaallah di hujung akhir nanti saya nak bagi sedikit pandangan dan nasihat eh, kalau boleh diraikan. Ada soalan lagi puan-puan? Jadi -puan? ya, pada orang Perak ni kena bagi banyak sikit lah soalan ni eh, peluang untuk menyoal. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Hajah Nazidah binti Haji Khalid daripada Perak Tengah. Ingin mengajukan satu soalan pada Ustazah. Bagaimana dengan aplikasi poligami terhadap harta sepencarian dan juga penjagaan anak-anak? Terima kasih. Ya, betul. Terima kasih kepada uh, Puan yang bertanya. Ia soal implikasi poligami. Puan-puan, antara benda ini dalam kajian, eh, kenapa perempuan takut sangat dengan poligami ini? Puan-puan takut tak? Siapa oh, tak takut dia Ustazah, ya, Lepas dengar Islam Ustazah Baguslah tu ya. Yeah? Puan-puan Antara sebab Orang perempuan takut ni Yang pertama Dia takut sakit hati Sebab awal-awal sakit hati dah Maknanya dia kata Kalau macam ni 40 tahun Saya akan duduk dalam kesakitan Ustazah Itu satu Yang kedua Sebab dia tidak tak nak ada Persaingan dan perbandingan Tak nak Suami pun satu hal Dah kahwin tiga Buat perbandingan pula Cuba kamu belajar dengan Kak Long tu Walaupun dia dah tua badan dia kuruh Kamu muda tapi dia kata Debab lain macam Contohnya lah Orang perempuan takut benar benda-benda ni perempuan Persaingan, perbandingan Yang ketiga yang ditakut Perebutan kasih sayang Perhatian Itu semua psikologi orang perempuan yang Kita semua kena tahu Yang keempat dia takut dengan pengabaian Perkataan kalau nanti jadi macam ni Kalau macam ni ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, antara yang ditakut oleh perempuan juga ialah soal harta sepencarian. Ya, nanti kan kalau meninggal suami tu kang, apa yang saya dapat ustazah? Padahal saya ni dah kahwin 30 tahun dengan dia. Isteri baru baru 2 tahun. So kita kena faham tuan-tuan, kalau soalan puan tadi pasal harta sepencarian, harta sepencarian diukur bergantung kepada tempoh perkahwinan. Isteri kedua ada hak tuan-tuan. Isteri ketiga dan keempat juga ada hak harta sepencarian. Tapi jangan risau sebab ia diukur dengan tempoh perkahwinan. Sudah barang pastilah isteri yang lebih tua, lebih lama tempoh perkahwinannya kan? Biasa macam tu kan? Ya? Jadi harta sepencarian tu diukur. Tinggal lagi jangan kita jadi, katalah kita isteri pertama, nafikan hak isteri kedua, isteri ketiga, isteri keempat. Jangan puan-puan. Hak orang jangan ambil. Jadi ya, kalau berlaku lah sesuatu kepada suami tadi, kita kena tengok mana hak orang bagilah hak dia. Sebab dia ada hak, itu pun suami dia juga. Itu tentang harta sepencarian. Ya? Dia boleh dapat daripada fara'id tu, isteri nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Ya, benda tu jangan risau, pergi je jumpa ya pakar-pakar fara'id ni tengok pembahagian dia macam mana. Hari ni lagi mudah, pergi jumpa mana raya je, dia kira lah semua-semua nanti. Ya, bom point Soalan nak. Nah, ha, ini pun di antara yang menjadi satu benda yang harus diberikan perhatian. Kadang-kadang di pihak mak ayah ni dok dok apa ni berbalah, bergaduh hari-hari, perang dingin dah 4 tahun. Siapa yang jadi mangsa perempuan? Anak-anak. Poligami tadi yang kita sebut tadi boleh jadi satu benda yang indah. Kita dah tengok kat luar sana ada orang poligami jadi keluarga besar kan? Masya-Allah boleh ambil gambar ni 2 3 4 anak 15 20 kat depan tu. Dapat A pula SPM, red, red red semua A pula ke? Ada yang telah menunjukkan keindahan tersebut. Tapi kita kena ingat, di pihak orang yang berpoligami mesti mengambil kira soal anak-anak. Perhatian, pendidikan, kasih sayang. Jangan kita bagi fitnah kepada agama kita. Kita kata poligami ni sunnah, sunnah Rasulullah, poligami ni ajaran Islam. Tapi yang kelihatan daripada poligami yang kita amalkan, anak-anak yang terabaikan. Sebab itu tanggungjawab sebagai seorang Muslim Kita mengambil poligami sebagai satu syariat Kita mesti buat dengan penuh keadilan Dan rasa takwa kepada Allah Azza wa Jalla Ya kita berhenti dulu tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita berjumpa lagi sebentar. Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ya kita sudah sampai kepada blok yang terakhir Membincangkan tentang tiga tempat kosong Ya sebelum Ustazah buka peluang kepada penonton di studio Untuk soalan selanjutnya Ustazah ingin juga menasihatkan Kepada mana-mana wanita Yang terpaksa berdepan dengan ujian ini Supaya pandai-pandailah berbincang dengan suami masing-masing Ya kadang-kadang kita ni dah penuh dengan emosi ya perempuan ya Marah, sakit hati, semua ada belakang Ya, kecuali orang-orang yang pandai menguruskan jiwa dia. Dia yakin dengan Allah dan sebagainya. Tapi ada satu peluang dan ruang perempuan. Kalau kita rasa memang dah tak boleh tidak lah ni Ustazah. Nampak kaya menjadi jadi jugalah ni. Maka kat sini kebijaksanaan itu kita tu penting. Apa dia? Kita bincang dengan suami supaya kita dapat hak-hak kita tu dapat dijelaskan lebih awal. Ya sebelum dia kahwin dengan yang satu lagi tu ataupun permulaan perkahwinan tu dapat kita Uh, mendapatkan hak-hak kita atau kita buat syarat sikitlah. lah okay, lah bang, saya pun dah tak larat nak lawan ni kan? Ya. Nah, uh, jadi sekarang ni saya nak satu je lah. Boleh tak rumah tu bagi nama saya? Ha, kan cerdik tu. Ya. Yeah? Sebab bukan apa pun buat ustazah cakap ini timbanglah kalau boleh pakai kita pakai kan? Ya sebab kita dah lah geram marah. Macam mana nak bagi reda? Sebab biasanya saat-saat seperti ini ni suami kita akan dengar je cakap kita. Ha, Kalau macam tu, Nama rumah tu abang bagi kat awak lah semua. Abang hadiahkan untuk awak. Itu nama hibah ya, bagi masa hidup. Yang ni tak dapat dah pada isteri nombor dua, nombor tiga, nombor empat ni. Ustazah bukan nak mengajar ni dengan niat nak menafikan hak isteri kedua, ketiga, keempat pun pun. Nggak salah faham lah pula kan. Eh? Marah pula lah persatuan isteri-isteri nombor dua, nombor tiga kat Ustazah sekarang. Bukan. Tapi Ustazah nak memberikan win-win situation. Menang-menang. Sebab kita pun nak cari juga cara-cara uh, nak meredakan kita punya hati ni biar rasa lega tak pernah. ya suami kita pun dah bagi kita rumah dah dia pun orang mampu boleh beli rumah lain untuk isteri lain kan dia, dia punya tanggungjawab lah tu jadi kita boleh lah rasa lega sikit tak dalam ngigau lagi dah kok ngigau ngigau rumah je lah ya kereta ke boleh tengok pada kemampuan suami kalau suami tak mampu jangan minta bukan-bukan puan, puan ini pun di antara kaedah juga untuk apa? Untuk merawat hati wanita tadi supaya boleh redha. Mungkin itu memang sudah menjadi sebahagian daripada takdir hidup dia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada soalan bertulis ni. Ya, dia malu nak tanya ustazah. Okeylah, saya tolong bacakan. Dia kata, kalau dah lah tak mampu dari segi harta dan tenaga, tak boleh pula berlaku adil dalam memberi kebahagiaan pada semua ahli keluarga. Janganlah bermimpi untuk menambah bilangan isteri. Betul dah intonasi ustazah ni kan? Walaupun masih ada tiga tempat kosong. Komen sikit ustazah pasal laki-laki yang sering mengugut dengan mengatakan ada tiga tempat kosong lagi dengan niat ingin menambah bilangan isteri. Ha, ya, yeah? Ini dia kata bukan menggurau, ini mengugut. awak buat elok-elok. Kalau tak kan saya tambah lagi. Saya ada tiga kota lagi ni. Ha, ya, yeah? Puan-puan macam ni lah untuk para suami sebenarnya isu kahwin dua, kahwin tiga, kahwin empat. Wallahu alam ni pandangan ustazah ya puan-puan. Kalau setuju angguk, tak setuju diam je lah. Ya. Yeah? Bagi ustazah, isu dalam rumah tangga bukan kerana perkahwinan yang berbilang. Tapi isu paling besar dalam rumah tangga ialah soal keadilan dan kasih sayang. Betul tak? Kalau nafkah, keadilan, kasih sayang tanggungjawab. Kalau nafkah dibagi dengan baik, tanggungjawab sangat baik. Ya, semua di maknanya diberikan sampai kita pun tak ada apa dah nak agiu suami ni. Ketika itu ustazah dah melihat ramai isteri-isteri di luar sana boleh bertenang, boleh melihat poligami pada satu sudut pandang yang sangat positif sebab dia kata tak ada apa, suami dia memang dah baik. Sebab tu bagi para suami di luar sana, benda pertama yang seorang isteri nak lihat ialah sikap ataupun komitmen beragama seorang suami. Bila kita sebut komitmen beragama dia melibatkan soal tanggungjawab. Setuju tak ni puan-puan? Ini pandang ustazah pandang setuju ke tak setuju ni? Ya. Yeah? Setuju kan? Tanggungjawab beragama. Orang kata kahwin seorang pun kalau tak adil pening. Kahwin seorang pun kalau tak bertanggungjawab, tak bagi nafkah, uhara. Isunya sekarang bukan kahwin yang ramai itu Tapi isunya ialah sikap tanggungjawab Komitmen beragama Yang itulah yang harus dipertingkatkan Tak perlu para suami nak ugut-ugut isteri Yang kedua tuan-tuan Ini ini daripada kajian lah tuan-tuan Ya bila melihat banyak juga isu-isu poligami dalam masyarakat kita yang kedua ialah sikap seorang suami bila dia nak berpoligami ataupun sudah berpoligami yang melibatkan soal kasih sayang dan kesabaran. Kadang-kadang yang jadi sampai akhir membawa pada perceraian puan-puan sebab suami yang nak kahwin tu pun tak sabar, isteri yang nak dimadukan juga tak sabar. Orang kata keras bertemu dengan keras. Memang terpelanting jawabnya tuan-tuan. Lihat rumah tangga-rumah tangga yang berjaya dalam poligami itu, ada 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 sabar suami. Ada sabar isteri. Ada suami sabar lima tahun, puan-puan pujuk isteri pertama. Tapi tak apalah, saya sabar. Sebab saya pun tahu susah untuk dia menerima seorang lagi dalam hidup dia. Tapi saya sabar lima tahun. Isteri nak tengok yang tu lah. Tapi kalau sama-sama tak sabar, nanti dia berakhir dengan sesuatu yang kita tak nak, tak nak tengok. Malah menyebabkan implikasi yang tak baik pada pada anak-anak. Ustazah memang mengesyorkan kepada para suami yang sudah berpoligami ya yang menepati hukum-hukum tadi lah syarat-syarat tadi tambahkan kesabaran skill memujuk isteri isteri ni macam orang kata apa kerak nasi lah kerah macam mana pun ya lama-lama tanggal juga ke kat dapur perempuan ada yang 50 tahun kerak nasi tak tanggal-tanggal tak ada ya kalau direndam sekarang esok pagi dah tanggal dah tapi itu namanya skill cara psikologi yang kadang-kadang isteri ni jadi geram sangat Bukan sebab poligami tu Tapi sebab sikap seorang suami Yang kurang pandai menyantuni isteri Padahal benda tu satu benda yang Kadang-kadang mengejutkan di pihak isteri ini Untuk menerima ujian poligami tadi Ya dan yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan ni untuk para suami lah ni nasihat ustazah ni. Bantu isteri kita. Kita jangan sedap bagi hukum je. Awak kalau awak tak setuju ni awak boleh jatuh kapir ni contohnya lah ya. Awak kalau tak setuju ni awak menentang sunnah. Jangan ambil ayat-ayat ataupun sikap yang mengeruhkan lagi keadaan. Sebaliknya bantu isteri untuk menerima dengan hati yang tenang. Banyak cara bantu. Okey lah yang sebulan ni tak awak kerja rumah lah. Ya, yeah? kita cari bibik seorang. Contohnya nak, nak bantulah tu. Ya ataupun okay lah abang bagi tiket lah ni, pergilah pergi Mekah, pergi umrah tenangkan hati. Itu cara nak bantu nak tu. Maknanya pihak suami kena tahu. Isteri yang pertama ni, isteri yang yang tua ni kena dibantu untuk menerima ketetapan tadi dengan baik. Tinggal lagi jangan lupa tuan-tuan, poligami tadi bersyarat. Hukum dia berubah-ubah. Ada orang yang poligami tu jatuh hukum haram sebab dia memang tahu dia tak mampu untuk berlaku adil. Kita ada soalan ya. Hello, assalamualaikum. Oh Soalan daripada penonton yang perempuan eh. Ya? Okeylah sebab kita pun dah nak berakhir, ustazah berikan peluang terakhir ni kepada penonton kita untuk soalan selanjutnya. Silakan. Assalamualaikum ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Maryati Kaftiah binti Yusuf ingin penjelasan dari ustazah, apakah hikmah poligami yang diharuskan oleh syarak? Tu saja ustazah. Terima kasih. Ya, sama-sama ya. hikmah poligami ni perempuan yang pertama sekali ialah untuk menjaga kesucian mereka yang tidak cukup dengan hanya seorang isteri. Ustazah cakap ni jujur dan terang-terang je lah tuan-tuan. Memang kadang-kadang ada kaum lelaki ataupun suami yang keinginan seksualnya itu sangat tinggi. Tak dapat untuk dipenuhi keperluan naluri seksual itu dengan seorang isteri. Dengan sebab itu, jangan sampai berlaku maksiat di luar sana Maka subhanallah Islam memberikan keharusan untuk berpoligami Yang penting tak lebih daripada empat orang Yang tu kita kena akui Kita memang kurang faham sebab kita orang perempuan tapi orang lelaki yang dengar ni mesti angguk-angguk sampai ke meja ni ya nak bagi apa naluri tu sebab tu Islam ni jaga semua jaga orang perempuan jaga orang lelaki Itu yang pertama yang kedua Poligami juga disyariatkan untuk mengelakkan kaum wanita daripada diburu oleh lelaki yang tidak bertanggungjawab tanpa akad nikah. Jadi biar kahwin daripada tak kahwin. Ha, itu maksud hikmah tadi tu tuan-tuan. Dan benda ni disebut dalam kitab Fikman Haji ni. Dan yang ketiga, ada perkara-perkara yang boleh dijadikan poligami sebagai solusi. Contoh tak ada anak. Isteri sakit. ya Tak ada siapa nak urus dah anak-anak yang ada ketika itu lebih baik perkahwinan yang sah dari segi syarak betul kan daripada yang tak sah ni memang tak baiklah jadi itu adalah cara-cara jalan keluar termasuk juga perempuan bilangan kaum wanita yang tak kahwin tu dah makin ramai ya ha jadi banyaklah benda-benda yang melibatkan benda-benda sosial ini yang kadang-kadang kita lihat poligami menjadi satu ruang penyelesaian ataupun solusinya Ya tuan-tuan, kalau kita tak suka pun tapi kadang-kadang poligami itu menjadi penawar kepada orang lain. Ya, sebab itu sama-sama kita berlapang dada melihat ini sebagai satu syariat daripada agama kita Islam. Mudah-mudahan Allah menjaga kerukunan rumah tangga kita semua jumpa pada minggu hadapan dengan tajuk yang bertajuk syukur nikmat ilahi. Ya, daripada ustazah Nur Laila Aniza pada masa yang sama pada hari yang sama pada minggu hadapan. سكن ريفر أستاذة وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله And the time